la bodoh. Sorry, sorry. Ada. Ya Allah. Aku dah cakap dah. Tak ingat kan dia pakai tu. Dia pakai kotak. Dia tak tahu ke dia. Eh, bodoh putih. Dia akan lalu depan aku. Dia akan lalu. Tak sip. Bodoh betul tu babi. Kanan sip. Dia bunyi. Ni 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 tepi ping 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 ping. Yes. Asyik tangga, tangga depan. Pumping. Pumping fuse. Ash. Buka tangga ni. Ah. Bodoh gitu, bodoh tahu sini bangang. Ash kat pintu sini. Recon up 4. Ash memang omping je. Dia tembak bak wire. Campak flashback. Tidur. Tak nangis. Tak nangis. Easy clutch this. Prenez la sécurisation, sécurisez le conteneur radioactif. Belakang, hallway. Kan. Reprenez la sécurisation du conteneur une fois la menace enrayée. Oui, Babi là. Lori. Aku dah tembak oh dekat sana. Lori kuning ni. Apa lori kuning ah? Kat belakang. Lori kuning ah. Ah mampu dah. Vous restez dans cette zone, l'ennemi vous repérera. Vous avez été repéré. Hop fort éliminé. Tampak rasa macam okey clear jalan. Weh, nah haram dia dah kena lah. Tak sangka. Tak sangka nyawa setengah lah. Injet assist, kill assist. Tak sangka nyawa setengah lah. Sangka kan? Dia dekat objektif. Dia dekat objektif. Lepas tu je paras tau. Kill assist. Oi babi cok. Atas. Masuklah, masuk objektif. Masuk objektif, Van. Masuk gun ni. Sekurize le conteneur. Nah, ambil. Atas buka. Ready, boss. Reprenez la sécurisation du conteneur une fois la menace enrayée. Hop fort neutralisé. Mission réussie. Tak ketuk, tak ketuk. Aku lupa dia pakai shotgun. Aku pergi ke depan, saya. Josh dia. Dekat bawah tu, kat bawah tu orang. Eh sini. Budu weh, 7 mat budu nama kau. Wih, pak, siapa lintas depan aku ni, Chan? Rechargement! Oh,
Woi, nak haram tu. Tak tangga dua orang. Penat tu. Pipi. Sécurisation du conteneur radioactif en pause. Éliminez les ennemis. Dia tengok game cam. Dia kau tembak dia kan. Dia free fire kena kepala aku. Kau kat mana je nak masuk? Dia free fire kena kepala aku. Aku tak tahu dia main ni je, dia main tembak je. Dia menggelap dia tembak. Dia nak naik. Dia naik dekat. Dia tak naik, dia tak naik. Jaya, kalau dia ambil aku, kau boleh dapat dia. Dia dekat store. Okay, dia naik. No. What the fuck? Kau ash tu. Dia nak masuk. Dia naik atas. Dia naik aku. Dia naik kat aku. Sit. Dah naik belum? Dia betul-betul tepi aku. Nama dia setengah. Victoire des alliés. Try buat something. Jadi tak jadi. Dia mampus. Attention. Si vous êtes dans cette zone, l'ennemi vous repérera. Jadi. Vous avez été repéré. Kau keluar ke? Ah. Uh-uh. Pan, kau baling situ nak kaki kau nampak apa? Dia drop. IQ dah drop. Pecahkan sebelah tu sini. Dah kena lah. Préparation des aiguilles. Semua kat situ. Aku rasa semua kat situ. Rechargement. Belah kiri kau ni. Tahu. Up for eliminate. Easy. Nampakan. Yang tu lah. Okay lah, last year. Belah kiri, pintu belah kiri, belah kanan pun ada orang. Alamak, tak mati. Menipu saya ni. Dekat tangga tu lagi, dua-dua. Tangga mana? Tangga dekat kalau patah. Tak kat luar ada luar. Dua orang. Ada banyak asap. Dua apa kat tu? Dekat tag kau. Dua kat situ. Dua kat situ. Paling C4 ban. Keluar paling C4. C4 mat. Pak mana buat C4? Peng. Bunyi apa tu? Tak boleh. Tak ada klemo tu. Mana ada klemo? Mesti dia naik atas lah. Game belakang tak ada lah. Atas. Lekak, aku sampai kat kau. Ya, aku nak bully dia. Nanti lu. Mana? Dia pakai shield lu. Ni, dalam bilik. Lekak kau punya drone lah. Kejap. Oh, Buli lah kereta ni. Dive lah. Buli eh.